Okay, so hari ini saya nak bincangkan tentang application of standing wave. Kita dah bincang tentang bagaimana standing wave terhasil dan kita dah pun bincangkan bagaimana equation standing wave y is equal to a cos kx sin omega t. Hari ini kita nak bincang tentang frequencies dalam standing wave. Okey, mari kita tengok jap satu demonstration. Saya pun sendiri tak tengok lagi video ni. So what we have here is a frequency generator connected to what's called a wave driver. It's just a speaker. It's going to pump up and down whatever frequency I set this guy to. When this guy pumps up and down, well, he sends a wave. Sends a wave down to this end, the wave reflects, comes back. Saya ada satu soalan. Awak dengar tak sound dia? Dengar tapi dia macam double. Jelas ke tak jelas? Suara dia? Dengar tapi dia macam double. Dia macam kabur. Okey. Back. Now, if I set it to just any old frequency, let me turn this on. Well, let's go. So it's sending waves back and forth, but these waves are out of sync, if you like. They're not exhibiting consistently constructive or destructive interference at any one point. But if I set it here, for example, I have what's called a standing wave. That is the wave that's sent down and reflects constructively interferes with the next wave that comes down right at this point. Now the wave. Okey, kelas. So yang ini yang kita panggil standing wave. Yang ini standing wave pada tali. So kalau kita nampak kat sini dia ada dua peak dengan jelas. Ada 3 note. Satu note di hujung ini, di hujung sekali. Satu note dekat tengah. Dan satu note lagi kat ujung ni. Yang ini correspond pada satu frekuensi yang kita panggil sebagai first overtone. Kita nak bincang macam mana equation frekuensi bagi frekuensi-frekuensi ni. Dan kejap lagi awak akan tengok dalam video ni, mungkin dia akan tunjukkan frekuensi yang lain dalam standing wave. Waves that reflect, that come down and reflect destructively interfere with the incoming waves right here. And that's called the node. I can touch it and it still works. So the node is not moving. Here it's moving up and down, and here it's moving up and down. And we'll see that in a second on the high-speed camera. Okey, itu nampak tak? Dia buat slow motion. Itulah pergerakan tali dalam standing wave. So here we have what's called the second harmonic. It's the second possibility for a standing wave for a string that's held at both ends. Because So, awak dengar tak apa dia panggil wave ni? Dia kata second harmonic. Second harmonic maksudnya N sama dengan 2. Okey, tapi tadi saya sebut sebagai first overtone. Dia ada beza di antara overtone dan juga harmonic. Macam mana kita nak namakan first overtone, second overtone? First overtone tu berapa harmonic? Nanti hari ni kita akan belajar. Saya akan explain kejap lagi. Notice this is a node, this is a node, and in the middle is a node. We have 3 nodes this way. Now, like I said, second harmonic, well, what's the first one? The first one will be half of this number, so 8.5. And there we go. Okey, nampak ni? Dia berayun macam kita main tali skipping. Dia ada satu peak saja. Basically the scenario of a jump. Dia kata scenario of a jump rope. Maksudnya tali skipping kita tu. Yang itu kita panggil sebagai fundamental tone. Fundamental tone ataupun first harmonic.
Ini adalah frekuensi yang paling rendah sekali yang boleh kita hasilkan pada tali. Bentuk dia macam tu. Fundamental tone. Tone asas. Fundamental tone. Now, I can find any of the other, all of the other harmonics are multiples of this number. So Dia kata dia boleh cari frekuensi lain. Dia boleh hasilkan frekuensi lain dengan dia increase frekuensi pada dia punya alat, frekuensi pada dia punya oscillator. Dia kata multiples of this number. Maksudnya kita akan tengok apakah relation antara frekuensi yang second harmonic tadi dengan frekuensi yang first harmonic. Apa relation dia antara frekuensi third harmonic dengan frekuensi first harmonic ataupun fundamental tone. Dia akan ubah dan dia akan dapat frekuensi-frekuensi yang berbeza. we just saw that 2 times this number was the second harmonic, second possibility. Well, if I go 3 times this number, I should get the third harmonic. Well, 3 times 8.5, was that around 25? Nampak tak itu? And then there we go. Dah dapat. That's the third harmonic. How many wavelengths is this? Well, it's 1 and a half. 1 and 1/2 wavelengths. Okey. So kat situ kita nampak harmonik yang seterusnya. So yang fundamental tadi dia ada satu saja. Yang first harmonic yang first overtone dia ada dua shape tu, dan yang third harmonic ataupun second overtone yang ini yang dalam gambar ni sekarang ni dia ada tiga antinote dekat situ. So hari ni kita nak saya tak tunjukkan video ni habis-habis. Pelajar semua boleh pergi ke YouTube dan cari standing wave demonstration untuk nampak. Saya nak fahamkan kenapa ada bentuk-bentuk yang berbeza ni. Bentuk-bentuk yang berbeza ni ada kerana ada frekuensi yang berbeza. Yang frekuensi itu yang saya nak bincangkan hari ni. Okey. Yang ni dia, yang tadi kita bincang ni. Yang tadi dia tunjuk ni. So gambar yang pertama, so yang ini pada kita bincang dulu, ini learning outcome 10.4A1. Yang ini melibatkan standing wave on string. This is, standing wave on string. So dalam learning outcome yang pertama ni, dia nak suruh kita solve problem related to frequencies of standing wave pada string, stretch string dan juga pada air column. Jadi sebab tu kita nak bincangkan secara konsep dia, apa dia equation yang ada pada frekuensi pada dalam kes ini stretch string terlebih dahulu. Okey. So yang first ini kita panggil sebagai fundamental tone. Saya nak namakan dia fundamental tone dulu. Fundamental tone ini adalah frekuensi yang paling rendah yang kita boleh hasilkan pada stretch string. Bagaimanakah equation frekuensi dia? Kita tahu bahawa sebelum ini kita dah pun bincang frequency of the wave. Velocity of the wave, V, is equals to F lambda. Itu dalam topik ni jugalah kita bincang velocity of the wave dengan velocity of the particle lagi tu.
So untuk yang fundamental ni, frekuensi 1, wavelength 1 lah. Kalau saya rearrange equation ini, saya boleh tulis bahawa frekuensi yang pertama ini sama dengan velocity over wavelength. So persoalan dia, wavelength ni macam mana? Wavelength ni apa? Lambda 1 ni apa? Daripada gambar rajah ni, kita boleh dapat berapa wavelength dia ataupun kita boleh tulis expression bagi wavelength. Katakanlah tali itu panjangnya adalah L. Kita perhatikan wave yang terbentuk kat sini. Daripada sini, daripada hujung ni, ada berapa wavelength pada gambar rajah ni? Full wavelength bentuknya macam ni. Betul? Ini dikira lambda. Kalau ini saja, berapa wavelength dia? Siapa nak beritahu saya? Half wavelength. Lambda over 2. Half lambda over 2 pun, lambda over 2. Lambda over 2, betul. Ya, betul. Lambda over 2, betul. Okay. So wavelength dia separuh. Jadi daripada gambar rajah ni, kita dapati bahawa lambda over 2 sama dengan L. Lambda over 2 sama dengan L. Jadi lambda sama dengan 2L. Jadi frekuensi bagi fundamental tone, saya boleh tuliskan, okay, since kita dah tahu lambda ni sama dengan 2L, saya boleh masuk dalam F1 tadi. Frekuensi bagi fundamental tone F1, saya boleh tulis sebagai V over 2L. Okay, itu settle bagi fundamental tone. Okay, bagaimana pula dengan frekuensi yang seterusnya? Frekuensi yang seterusnya ni kita panggil sebagai first overtone. Masih lagi benda yang sama. Equation F2 sama dengan V over lambda 2. Panjang tali itu L. Dan pada gambar rajah ni kita nampak ada berapa wavelength. Kita nampak cukup satu wavelength. Cukup satu wavelength. Jadi saya boleh cakap wavelength sama dengan L. Tadi lambda over 2 sama dengan L. Dari segi gambar rajah dalam gambar rajah ini wavelength 2 sama dengan L. Jadi pada equation ini saya boleh tulis sebagai F2 sama dengan V over L. So apa kaitan di antara F2 dan juga F1? Kalau F1 sama dengan V over 2L, F2 pula V over L. Betul?
Apa kaitan di antara F1 dan F2? Kita dapati V over L sama dengan 2 F1 daripada yang pertama ni. V over L is equal to 2F1. Jadi dekat sini kita dapati bahawa yang ini equation bagi second overtone. Kita dapati relation antara first overtone. Kita dapati relation di antara first overtone dan juga fundamental tone adalah first overtone is 2 times fundamental tone. Okay, so relation ni penting. Okay, untuk yang ketiga. Okay, yang ketiga ni kita panggil sebagai second overtone. Okay, second overtone. Okay, dalam second overtone, let's say ini panjang L. Ada berapa wavelength di antara hujung ke hujung ni? Kita tengok. Ini satu wavelength. Yang ini setengah wavelength. Ataupun saya cakap sebagai 1.5 wavelength. Ataupun saya boleh tulis dalam bentuk fraction sama dengan 3/2 wavelength. Jadi di sini saya dapat relation 3/2 wavelength. Wavelength tu wavelength yang 3 lah. Wavelength untuk second overtone ni sama dengan L. Jadi kalau balik pada equation F3 dengan V over lambda 3. Okay. Kita ganti masuk. Okay. Kita ganti masuk. V over lambda 3 sama dengan 2/3L. Betul lah, 2/3L. Okay, tapi kita rearrange, kita simplify lagi, kita akan dapat frekuensi yang ketiga sama dengan 3/2 V over L. Okay, tengok pula pada frekuensi yang ketiga ni. Apa relation dia dengan fundamental frequency? Fundamental frequency tadi V over 2L. V over 2L. So V over 2L ada dekat sini. V over 2L. Saya nak sebut relation antara F3 dan F1 sama dengan 3 F1. Inilah dia relation di antara second overtone dan juga fundamental tone. Okey, perhatikan dia punya relation. Ini F1. F2 sama dengan 2F1. F3 sama dengan 3F1. Saya rasa awak dapat ni. Kalau F4 sama dengan berapa F1? 4. Ya, betul. 4F1. F5 sama dengan 5F1, F6 sama dengan 6F1 dan seterusnya. Jadi kita boleh dapat satu relation dekat sini bahawa Fn sama dengan N kali F1. Apa dia N? N inilah yang kita panggil sebagai harmonik.
Dalam kes ini harmonik dia sama dengan 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Sampailah N. Okey, so itu yang kita panggil sebagai harmonik N. Jadi, nak cerita dia, kalau fundamental tone, N sama dengan N sama dengan 1. Jadi sebab itu kita panggil dia sebagai first harmonic. First overtone kita panggil second harmonic. N sama dengan 2. Second overtone, third harmonic. N sama dengan 3. Itu dia frequencies. First harmonic, second harmonic, third harmonic dalam stretch string. Jadi, saya fikir equation F1 sama dengan V over 2L ni, awak rujuk balik dalam list of equation yang saya dah masukkan dalam kita punya Google Classroom. Ada tak equation ni? Kalau ada equation ni, senanglah. Maksudnya kita tak perlu lagi nak hafal second harmonic dan juga third harmonic. Kita dah tahu dah relation dia. Fn sama dengan NF1. Okey, cuma satu lagi. Nilai V yang ada dalam equation ini, kita kata V sama dengan F lambda kan. Nilai V yang ada dalam equation ini, itu adalah nilai velocity of wave on a string. Nilai V itu ada equation dia. Yang mana equationnya sama dengan square root of T over mu. Apa dia T? T adalah tension. Tension of the string. Manakala mu pula adalah mass per unit length of the string. Okey. Jadi kita dah kata Fn sama dengan NF1 tadi dan juga F1 tadi sama dengan V over 2L. Okey, saya boleh masukkan, saya boleh tulis equation frequencies pada string ini sebagai, dengan kita masukkan nilai V sama dengan mu square root of T over mu, dia akan jadi sama dengan N over 2L. V tadi saya masukkan square root of T over mu. Okey. Ingat nilai N itu adalah harmonik dia. 1, 2, 3 dot sehinggalah apa-apa saja integer nilai N. Jadi pelajar semua, kita tengok equation ni. Sebab equation ni takut keluar UPS pula kan. Dia tanya pula, apakah yang what is the factors that affect the frequency of a vibrating string? Apa dia faktor terhadap frekuensi? Kita tengok pada equation ini. Equation yang pertama, dalam equation ni kita dapati bahawa nilai L. Nilai L. Nilai L mempengaruhi frekuensi, length of string.
Saya tak fikir benda ni ada saya letakkan dalam nota. Okey, yang pertama adalah length of string. Okey, dalam kes ini kalau length reduce, kalau kita pendekkan tali, nilai frekuensi akan jadi besar lah. Dalam arti kata lain, katakanlah kalau saya ambil fundamental frekuensi sajalah. Okay, saya ambil fundamental frekuensi. Kalau tali yang panjang, fundamental frekuensi dia kecil. Tali yang pendek, fundamental frekuensi dia besar. Begitu juga dengan frekuensi-frekuensi yang lain lah untuk harmonik-harmonik yang lain. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dalam equation ni, tension, tegangan tali. Ni tadi yang pertama. Okay, yang kedua adalah tension. So, apa yang kita boleh nampak kat sini? Kalau tension increase, tension dia besar. Dalam eksperimen nanti kita akan increase tension. Kalau tension besar, maka frequency of the harmonic series increases. Itu yang kedua. Dan yang ketiga adalah mass per unit length. Tali itu sendiri. Mass per unit length ini bergantung pada tali. So yang ketiga, mass per unit length. Kalau mass per unit length besar, maksudnya dalam kes ni saya ubah tali lah. Mungkin tali satu tu halus, tali yang satu lagi tebal. Kalau saya ubah kepada tali yang tebal, maka frekuensi akan berkurang. Frequencies of the harmonic series akan berkurang. Ataupun the frequency is lower. Compare, kalau saya increase mass per unit length of string ataupun saya tukar tali yang mu dia lebih besar, frekuensi dia kecil berbanding dengan frekuensi tali yang mempunyai mass per unit length yang kecil. So itu 3 faktor yang efek frekuensi. Okey. Jelas tak itu? So saya rasa itu sajalah untuk kelas kita hari ini.